negeri yang kaya raya, negeri yang cukup gemilang dalam segala-galanya, terus menjadi negeri yang paling terkebelakang sekali. Baik, eh? Sebab tu soal air semua ni, saya duk tengok Nik Zawawi. Nik Zawawi, saya rasa kalau lah dia tahu ada orang duk rekod dia tengah bagi ceramah dekat kedai kopi ni tak, dia sebut, abis kakak, air ni sebenarnya bukan cerita kerajaan negeri. Air ni kerajaan bersetuan. Ni semua kerajaan bersetuan ni. Jadi orang duk tanya, budak sekarang bila dia dengar TikTok semua ni, dia tanya terus tau kepada kita orang. Ni apa betul ke tidak ni? Kelantan dianaktirikan dan tanggungjawab untuk memastikan bekalan air di Kelantan ni bagus, sebenarnya tanggungjawab persekutuan. Saya nak kata gila betul lah. Kalau lah Wan Zawawi ni ustaz daripada Pasir Putih je, saya tak kisah. Dia ni bekas timbalan menteri kerajaan persekutuan ni. Bekas timbalan menteri. Paling kurang mestilah tahu tentang perlembagaan persekutuan. Nak jadi menteri, cita-cita besar. Cita perlembagaan kuasa siapa pun dia tak tahu. Soal air ni, apa kerja kerajaan persekutuan, kuasa apa dalam perlembagaan yang jadi tanggungjawab persekutuan, apa kuasa dan tanggungjawab kerajaan negeri. Baik, eh? Ikut perlembagaan, memanglah hasil tanah, pengurusan sumber alam semua ni dan air adalah di bawah bidang kuasa kerajaan negeri. Sebab tu dulu-dulu memang soal air ni semua di bawah kerajaan negeri. Bukan di Kelantan je, di seluruh negeri lain pun memang macam itu.